Terima kasih telah menyampai di angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Pelbagai pihak memainkan peranan memupuk semangat patriotisme dengan menyemarak semangat kemerdekaan, terutama dalam kalangan golongan muda, selaras dengan usaha melahirkan generasi pelapis yang tinggi jati diri yang amat diperlukan negara ini yang terdiri daripada pelbagai kaum. Di AIKRO, usaha itu turut didukung pengurusan dan pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan AIKRO dengan melancarkan Bulan Kemerdekaan. Menurut pengetuanya Muhammad Yusri Seman, pelbagai aktiviti yang dijalankan sepanjang Bulan Kemerdekaan yang dilancarkan 14 Ogos lalu, ia termasuk pertandingan nyanyian lagu patriotik melibatkan 11 kumpulan mewakili badan beruniform dan pertandingan menulis esei serta pameran pelbagai agensi kerajaan. Dan kita harap program Supermi ini akan dapat menyemai dan menambahkan lagi rasa cinta kepada negara dan akhirnya ia selaras dengan hasrat Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia, iaitu untuk mendidik anak-anak menguasai pelbagai 6 aspirasi murid. Program yang mendapat kerjasama 9 agensi kerajaan itu juga dilihat dapat meningkatkan identiti nasional kepada 118 pelajar sekolah ini. Sekolah saya pun terdiri daripada pelajar-pelajar daripada pelbagai kaum seperti India, Cina dan Melayu. Untuk menyambut perjuangan daripada tokoh-tokoh yang terdahulu. Sambutan macam ni sebenarnya banyak membantu sebab ini dapat meningkatkan semangat patriotik dalam kalangan pelajar, guru-guru. Hari Raya Aidil